Sekarang kita dapat dua macam lebih kurang separuh daripada atas dengan yang bawah lebih kurang sama. Lepas tu di bahagian sini, nampak? Tapi sebelum tu jangan lupa follow dan subscribe channel Cikgu Hailmi untuk lebih banyak video yang bermanfaat. Okay, hai semua. Baru-baru ni saya ada beli satu green screen yang portable yang saiz dia lebih kurang saiz saya lah, yang boleh berdiri, boleh bawa ke mana. Dan dia punya jenama adalah jenama Selens. Iaitu cuba tengok. Masa mula-mula tu datang dia besar ni saja. Tapi bila dah buka, saya dapat di sini satu permukaan yang warna biru dan satu lagi permukaan warna hijau di sini. Okey. Tetapi bermula daripada hari itu sampai sekarang ni saya tak tahu macam mana cara nak lipat balik nak masuk ke dalam ni. Dalam bekas dia yang bag dia yang kecil lah. Okey. Jadi sebab saya dah tengok daripada YouTube macam mana cara nak lipat balik dia punya portable green screen ni, jadi saya tunjuk sikit cara macam mana kita nak lipat dan masukkan balik kepada saiz yang macam ni. So kalau boleh tengok saiz dia tak sampai pun separuh daripada portable punya green screen. Okay, so saya tunjuk sikit cara macam mana kita nak dapatkan ini. Okay, so yang pertama sekali kita ambil satu bahagian kat sini dengan satu bahagian kat sini. Okay, kemudian kita tarik dia. Okay, sekarang kita dapat dua macam lebih kurang separuh daripada atas dengan yang bawah lebih kurang sama. Lepas tu di bahagian sini, nampak? Okay, kita tarik dia masuk ke dalam. Dia. Okay, masuk ke dalam. Dan bahagian ni kita lipat sana dan dah dapat. Woohoo! Sampai dah. Okey, kita try test tengok boleh masuk tak dalam bekas ni. Okey, mesti boleh masuk lah kan. Test. Alright, dah dapat. So, itu je. Senang, satu orang buat pun dah boleh. Masukkan semula dalam dia punya bag ni dan senanglah kita nak bawa pergi buat rakaman green screen kat mana-mana kan. Saya beli yang ini lebih kurang harga dia dalam RM200. Boleh beli dekat Shopee lah, mana-mana online. Alright, so ini untuk dia bagi dapat. Boleh. Dia cuma lambat sikit je lah. Okey. Yes. So berjaya dapat. Kalau saya nak buat green screen banyak sikit, so boleh beli yang portable ni. Jadi senanglah kita nak buat audio kan. Okey, sampai jumpa lagi. Bye.